sandi sih weh. Kau ini sangat jorong lang mukerana. Abang buat tiap orang istilah asal bos. Nanti mungkin mau bira. Udah kita tarik nak kisah. Macam tu pun bos lagi kan? Buat tu bos nonton. Fih tu pun tu Jangan ada lagi. Lepas, topi dah lama berasa. Topi jualan. Ya, sama. Kau topi ni leh hari malam. Kau tu topi ni baru, daddy ko? Topi kau sah? Topi mera jualan sah. Mami ko ulle sah. Tanya, yang mana coveres gaya, betul tak? No dia How many topis do you have? Jolama cha. Kati wada? Angrezi ma. Kya the yeh wada sahi duita. Angrezi ma yeh wada cha ki duita sa? Angrezi raun pare. Aba mota. Aijul. Aijul ne aijul. Tumi aadi. Aij pugya chan kya? Bola aijul angrezi ma chang khaji bandi cha. Aij pugya chan. Agar ka. Bagi ma. La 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 la. Aij pugya chan. Naar kyan? Tega. Aun pare. Aun na ne aun pare. Aun pare. Aun pare. Aun Kalau aku tu di mana? Kau, siapa orangnya? Tu kalau ada orang bilang dia kan mana yang paling siro? Baca aru? Baca aru tu.